Puspa, belai, kain tambah, di, ngaji kita layo, ikut mana ya? Sisin pelong, alai, Puspa, belai, terus, namun tahu tu kuanang, alai. Masa wei a lai ka ong inga na ba tu jlau ulai stawang o la yo lok sete te men dapat ka ong na ba tu jlau la le ka tau inga ka ong tu jlau wei a lai bat ka ong bat ka kentin makadu nai pan ir pong pamit ba wei bat bai bat ka kentin makadu ka ong ba thank you for everything goodbye ba nai su ha mai dia Ini komik dor wei pong Like. Ah, jerong aku tu. Apa? Apa pun. Kui ar like. Kui ar like. Ah. Ai kamu apa? Aku lihat kui ar like. Ai kamu apa susu katu. Ai katu ah. Bom na jerong sepok apa? Kui ar like. Ah, sen. Kui ar like. Like. Kui. Apa itu? Apa? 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 Nak noy ni? Aku tak, bom nama lay. We are, macam, we are lay. Tong, oh, oh, pushpan bom lay. Nama lay, nama lay, nama lay. Kau ni kau mulai kan ya? Nama lay, kau. Sure, sure. Tuh. Pa pong. Wei. Ada pa, kapang de pa, kapang ada. Pa lah. Ketu, ketu mentra ke la ong hana ba. Ong kum non lai ta pa. Ar lai. Thank you for everything. Ar lai. Ah. Ah. Ne wong xin. Xin. Ha, pe ni xin ne. Wei ar lai. Lai. Ani ani aduh kata ke lai me. Tim minta mesti so asa terus cuma tu nak buat. Wei, lai. Hanu kata kau ni meh. Tim minta mesti dekat ni yupan ta. Em, ong clear, ong clear, ong kalle. Wei ar lai. Hanu kata. Wei kamski, wei ar lai. Ani, hanu kata kau ni meh. Minta mesti dekat ni yupan. Minta mesti dekat ni belang. Berhenti rodang ar benai. Kau ke belang, kelayarap. Ya utuh, ya utuh. Ya kidnap nama itu kong Malay. Ya, kidnap kong Malay. Ya, mana kidnap nama kong kidnap Malay? Ah, mah. Wei, sih, wei. Ya, mana yang penting, ha? Mana? Lihat tu pak, song. Untuk, lihat tu. Ikasih. Em tu pa long tu, kenang kenang bang, ngan yo ban tu, tangan dek kar kar kar, ada long tu song, song, sesin. Ada kapang peleng ada. We are lay. Tak apa ni jual long dek. Ini kamu speed pada tu kom. Em tu way pasi pasi ni. Tapi cuni di sana. Way ar lai. Pasi cak apa? Kali itu masih itu masih apa? Way ar lai.
Pak Celau. Pak Celau ngawat benda puspa. Ni wanto dinyap. Wanto dinyap. Ngalinya. Ha. Ngalinya apa apa? Dan itu sampai sampai. Ada pengiyo amal jong tai. Ring close mah. Nak pengiyo arrest tai. Ya, nama bisalah. Dia pak close tan ada berdiri. 6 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